dosa-dosa besar. Dan kita masih pelajari dosa besar yang ke-14. Betul ya? 14. Al-Kabirah Ar-Rabi'ah Ashar. 14. Berdusta terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Dua siri telah saya sampaikan kalau saya tidak salah, kalau tidak lupa. Jadi hari ini kita akan membaca ayat-ayatnya dan contoh-contoh nyata berdasarkan Al-Quran apa yang dimaksudkan berdusta kepada Allah dan Rasulnya, atas nama Allah dan Rasulnya. Jamaah sekalian, ada beberapa ayat di dalam Al-Quran yang contoh berdusta pada Allah merupakan dusta yang terbesar sekali, termasuk dosa besar yang besar. Jadi saya tidak perlu mengulangi penjelasan yang ini, saya teruskan kepada contoh-contohnya sahaja. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan, di dalam nota ini tidak disebutkan, tidak banyak ayat yang disebutkan, jadi kita kena lihat Al-Qurannya. Contoh yang pertama, berbohong atas nama Allah itu ialah menghalal dan mengharamkan sesuatu. Contoh berdusta atas nama Allah, yakni berkaitan dengan menghalalkan atau mengharamkan sesuatu. Artinya apa? Bila seseorang itu menghalalkan apa yang Allah haramkan atau mengharamkan apa yang Allah halalkan, mengharam apa yang halal atau menghalal apa yang Allah haram, itu adalah berdusta atas nama Allah yang paling berat sekali. Ini kerana at-tashri' haqqun lillahi wahdah. Ini kerana hak untuk mensyariatkan agama, hak untuk menetapkan hukum itu halal atau haram, ialah hak mutlak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tidak pernah memberikan kebenaran kepada siapapun untuk mensyariatkan hukum agama. Asy-syari' huwallahu wahdah. Zat yang berhak mensyariatkan agama Allah semata-mata. Sebab itulah jika seseorang itu berani mengharam apa yang Allah halal atau menghalalkan apa yang Allah haramkan, ia telah melakukan dosa yang sangat-sangat besar. Dosa itu ialah berdusta atas nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita lihat ayatnya. Tolong dilihat dalam surah An-Nahl. Karena dalam buku ini tidak ada, jadi jamaah kena lihat Al-Qur'annya ya. Dalam buku ini tidak banyak ayat-ayat Qur'annya. Sebab dia ada dua, berdusta pada Allah dan berdusta ke atas Nabi. Kita lihat dahulu berdusta pada Allah. Contohnya. Hari ini kita belajar contoh-contoh dia. Surah An-Nahl, surah 16, ayat 116. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ada ya 116. Mari baca. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib. Hadza halalun wa hadza haram. Litaftaru 'ala Allahil kadhib.
Innalladzina yaftaruna 'alallahil kadhiba la yuflihun. Ayat ini sebenarnya ada kaitan dengan ayat 115. Ayat 115 Allah menceritakan perkara-perkara makanan yang diharamkan oleh Allah itu. Satu, innama harrama alaikul maitah. Hanya saja apa yang diharamkan atas kamu. Pertama, bangkai. Bangkai itu ialah ma mata bi ghairi ma zalat anhul hayat bi ghairi dzabhin syar'iyyin. Itu pengertian bangkai. Ta'rif bangkai, definisi bangkai ialah ma zalat anhul hayat bi ghairi dzabhin syar'iyyin. Binatang yang kehilangan hidup. Gila, hidup tu yang mati lah. Tapi begitulah definisi. Binatang yang hilang kehidupannya bukan kerana disembelih secara syar'i. Tercekik ke, tersepit pintu ke, langgar lori ke, berlaga sesama sendiri. Ya, lembu dilagakan nanti ke. Atau lembu yang dilaga, orang melaga lembu tu, apa dia panggil tu? Laga lembu lah, apa nama itu? Ya, laga lembu lah. Mati. Maitah. Walaupun ada pengecualian dalam hadis kita dah pelajari. Yang kedua, adam dan darah. Walaupun ada yang Nabi kecualikan. Ya. Jadi darah yang lain darah mengalir. Maksudnya, kalau katalah orang sembelih lembu, dah mati, dah dilapah-lapah, kemudian dimasak, kemudian potong daging pula agak besar sikit, kan? Sekali dah masak-masak dah dibuat pula dalam rupanya masih ada macam darah-darah dalam daging tadi. Itu tidak mengapa. Itu halal. Di darah, ni mana darah yang tu bila disembelih lembu aja tu kan keluar tu. Yang itu yang haram, tak boleh ditadah. Tak boleh ditadah. Walahmal khinzir. Dan daging si kaki pendek. Ini pun haram. Daging si pinky. Tapi bila sebut daging ni, janganlah difahami harfiah yang haram hanya dagingnya. Yang haram daging dia lah. Dia punya kulit tak sebut. Tulang dia tak sebut. Lemak dia tak sebut. Yang bising lemak babi tu pasal apa? Quran tak sebut lemak. Quran sebut lahmun. Tak, jemaah sekalian, kalau kita pergi kedai umpamanya, di situ ada kedai kopi. Betul-betul hanya kedai kopi aja kan. Ada jual nasi lemak pun ada. Nasi biryani pun ada, tapi nama dia kedai kopi. Karena biasanya dimakan ni jemaah sekalian daging, masih sebut daging. Kalau ada dalam tubuh badan babi ini yang dihalalkan, katalah kalau jika sekiranya ada, pasti ada pengecualian. Tapi karena tidak ada pengecualian, Nabi contohnya, la'anallahu. Allah melaknat. Bila laknat itu mana hukumnya dosa besar lah. Bai'ul khinzir. Jual beli babi. Bila jual beli babi maknanya, dan Nabi tidak ada pengecualian, mana semua yang ada dalam babi itu haram lah. Bahkan dijual hasil jual. Bukan makan daging babi. Makan hasil jualan. Itu pun haram. Kalau ada yang dihalalkan, mesti Nabi mengecualikannya. Allah melaknat jual beli babi, katalah kecuali bibirnya. Kalau kecuali illa bibiruhu. Kalau ada illa bibiruhu, mungkinlah ini tak ada illa. Itu haram. Memanglah kalau halalkan, kenapa Allah cipta babi? Mungkin orang begitu. Tanya begitu, kenapa kalau Allah haramkan, Allah ciptakan? Tidak semua yang Allah ciptakan untuk dimakan. Ada tujuan lain. Ada yang tujuan untuk dimakan, ada tujuan untuk yang dipakai, ada tujuan untuk apa yang Allah nak tunjukkan kuasanya, dan ya banyak lagi. Kalau nak tahu apa tujuan babi diciptakan, ya bukan masanya untuk menjelaskannya. Yang keempat, yang pasti ada. Ini dalam tafsir dipanggil tafsir ijaz ilmi. Kemukjizatan Al-Quran dari segi ilmiah, sudut saintifik dia ada. Wa ma uhilla li ghairillahi bih, dan juga binatang yang disembelih bukan kerana Allah. Ayam itu halal, disembelih baca bismillah, kan? Cara sembelih pula betul. Yang sembelih pula Pak Haji.
Masa menyembelih itu pun pakai songkok putih. Tapi karena sembelih ayam tadi niatnya bukan untuk dimakan, bukan untuk dijual, bukan untuk apa, tapi diniatkan untuk menghalau sebab jin penunggu ni kekeh sikit. Ini jin Jepun. Jin Jepun ni kekeh sikit duduk rumah ni. Dia tak akan keluar, tak akan tinggalkan ini, sentiasa akan kacau tuan punya rumah selagi dia tak nak kita bagi darah ayam putih. Sebab peminta dia minta darah ayam putih. Lalu kita sembelihkan ayam putih, darahnya kita kena nak jin punya permintaan. Menyembelih ayam yang itu jamaah sekalian. Karena niatnya bukan karena Allah. Niatnya kan memenuhi permintaan si hantu Jepun tadi kan. Perbuatan menyembelih itu hukumnya syirik. Dan binatang atau ayam yang disembelih itu hukumnya haram. Hukumnya haram. Itu aja yang Allah haramkan. Itu pun. Karena Allah ni Maha Pengasih, kecualilah kalau orang tu terpaksa nak makan, tak ada makanan lain. Dan bila tak makan, mati pula. Allah kata, ya bolehlah. Allah kata, aku ni Maha Pengampun, aku ni Pengasih. Makanlah, tapi tidak disuruh. Boleh, hanya itunya. Hukum tetap haram, tetapi Allah benarkan. Bukan jadi halal. Dalam keadaan seperti itu, bukan benda yang haram tadi jadi halal. Tetap haram, tetapi Allah haruskan. Jadi jika ia makan, dan menurut sunatullah tak jadi mati, tidak berdosa lah. Kerana tidak menjadi halal, hanya diharuskan, makanlah dalam kadar yang paling minimum. Jangan, sedap lah. Lepas tu bawa balik pula. Dah makan seketul, tak jadi mati, ya sudahlah. Sedap lah, malah disimpan pula. Sedap. Sebab dia tetap haram. Dan jika dia tak makan, kemudian mati, pun tidak mengapa, tidak dikira bunuh diri. Senang ya. Nak makan, lapo, bila tak makan, mati. Tapi yang ada hanya benda haram. Kita diberi pilihan. Allah kata, kalau kamu makan pun, Allah kata, aku benarkan, walaupun dia haram. Aku maafkan. Makanlah kalau kamu nak makan. Tapi ingat, biqadril, darurah, yang paling minimum. Dan tak jadi mati katakanlah. Alhamdulillah. Tapi kalau dia tak nak makan pun dan kemudian mati, tidak dikira bunuh diri. Sebab hukumnya hanya harus. Berbeza dengan orang lapar, nak makan. Kalau tak makan mati. Menurut hukum akal, menurut ilmu kedokteran, kalau tak makan mati. Makanan pula depan ada. Pisang ada. Durian ada. Rambutan ada. Nasi lemak ada. Nasi gurih ada. Nasi campur ada. Tapi tak nak makan. Dipanggil mogok makan. Mogok makan, bukan mogok lapar. Adakah mogok lapar? Mogok makan. Sebab dia tak mau makan, namanya mogok. Kemudian mati. Bunuh diri. Situ orang Islam tidak boleh ikut orang yang mogok makan ni. Orang bukan Islam, boleh. Mereka masuk neraka bukan pasal mogok makan. Orang Islam tak boleh mogok makan. Puasa tak makan, sahur tak makan, tak buka, itu pun tidak dilarang oleh Nabi. Kan? Sambung. Ini ke pula mogok. Dan bila tak makan, bayangkan kalau tak makan, mati, bunuh diri tu. Baik, ayat ini cerita tentang itulah, seolah-olah kata, inilah yang aku haramkan. 4 itu sahaja. Penjelasannya disebutlah contoh yang dalam surah Al-Maidah, mati tercekik lah, mati terjatuh lah, mati berlaga, bertumbuk ke. Kan? Mati berlanggar lah dan lain sebagainya. Itu dikira bangkai lah. Ayat yang selepasnya, dan janganlah kamu mengatakan bagi apa yang disifatkan oleh lidah kamu dengan penuh kebohongan. Jangan kamu kata dengan penuh kebohongan, ini halal, ini haram. Suka hati aja. Nak menghalal dan mengharamkan ikut suka hati. Semata-mata litaftaru 'alallahil kadzib. Karena hendak membuat mereka kebohongan. Dipanggil iftira 'alallahi kadziban. Apa? Iftira 'alallahi kadziban. Maksudnya apa? Mengada-adakan lah, kan? Bahasa Arabnya iftira 'alallahi kadziban. Apa tu? Ialah inventing lies against Allah lah.
Orang sini kata. Orang kota Damansara kata, iftira' 'alallahi kadhiba. Dia lain bahasa dia. Mengada-adakan mereka-reka kebohongan atas nama Allah. Sesungguhnya orang yang mereka-reka kebohongan atas nama Allah tidak akan berjaya. Siapa yang dimaksudkan Allah mengada-adakan kebohongan atas nama Allah? Tadilah menghalal dan mengharamkan ikut suka hati. Tak suka je haram, suka je halal. Orang dahulu zaman sekarang, ulama-ulama mujtahid telah meletakkan satu asas dasar yang sangat kuat dan dipegangi oleh ulama-ulama mujtahid. Imam Malik berpegang, Imam Hanafi berpegang, Imam Syafi'i berpegang dengan kaidah itu. Setelah banyak buat mengkaji-kaji, akhirnya apa yang kaidah yang mereka tetapkan? Al aslu fil asya'i al ibahah. Hukum asal segala sesuatu yang dicipta oleh Allah ini, tumbuh-tumbuhan ke makanan ke apa, semua ni lah, binatang ke apa semua ni, hukum asal ialah ibahah, harus, boleh, halal, illa dalil ala khilafih, kecuali ada dalil yang menyatakan sebaliknya, kecuali ada dalil yang mengharamkannya. Hukum asal ialah harus. Kalau saya ditanya, saya nak tanya sikit ni, apa hukum makan apa namanya ni, botok kelkatu ni? Oh, tak tahu botok. Botok. Bukan botok yang diinjek. Botok yang diinjek itu haram, kalau dimakan halal. Botok yang dimakan tu halal tu. Tahu ya, pada ya saya. Orang utara ada kenal botok Nah. Orang Johor tahu, orang Muar ada kenal, orang Jawa tahu. Botok ya? Ibu-ibu, nama dia botok. Oh, kena double, kena botok Ayo, apa pasal ada banyak dia botok lah. Tak, dia pasal dibungkus satu-satu, bukan kembar. Bukan twin bungkusan tu. Kalau twin botok. Oh, tak twin pun botok juga. Apa hukum makan botok kelkatu? Tahu kelkatu? Tahu ya? Tu aneh-aneh yang bila dah ni dah lama dia betapa, kemudian keluar sayap dia, yang terbang-terbang tu kan? Ya, kena tanya dululah. Ada tak dalil yang mengharamkan makan kelkatu? Tengok Quran tak jumpa lah. Hadis umpamanya wa harrama alaikumul kalkatu, tak jumpa. Itu yang dikatakan oleh ulama mujtahid itu, hukum asal semuanya harus halal, kecuali ada dalil yang mengharamkannya. Jadi jika umpamanya ada orang makan kelkatu, kemudian ada makan kelkatu, tiba-tiba B kata, apa awak makan ni? Saya makan kelkatu. Tak boleh, haram, kata B. Kan? Kata halal lah, sebab itu saya makan. B tak boleh tanya kepada kalau halal apa dalilnya? B tak boleh kata begitu. Sebaliknya, lah yang berhak tanya pada B. Awak kata haram ni apa dalilnya? Bukan B kata, awak halalkan ni apa dalil dia? Pelik lah mana kita. Selagi tidak ada yang mengharamkannya, halal. Masalah entah suka tak suka itu cerita lain. Tapi saya tak suka, jijik lah. Kalau alasan jijik itu haram, jamaah sekalian, hukum menjadi relatif. Hukum menjadi subjektif. Jijik, haram, B tak jijik. Mana hukum bersifat objektif? Hukum mesti bersifat objektif. Hukum tidak boleh bersifat subjektif, relatif. Kalau itulah hukumnya, kacau. Dulu ada orang Muslim, saya pernah ceritakan dahulu. Ramai Muslim-Muslim Dayak di sempadan Kalimantan Barat dan Sarawak. Orang Dayak ramai meluk agama Islam. Itu sebelum makanan, di antara makanan asas, makanan pokok yang dimakan ulat. Sama ada ulat yang ada dalam pokok atau ulat yang dibuat sendirilah. Maknanya bukan buat ulat. Dibela ya, dibela sini. Ngonyok. Di makanan ulat yang kecil, yang besar, yang dikurung. Jadi karena dah Muslim, dia ingin tahulah apa hukum dia. Tanya kepada majlis ulama apa hukum dia. Akhirnya dengan macam mana pantas sangat, ada orang baik hukum, hukumnya haram.
Ditanya apa alasannya? Termasuk yang menjijikkan. Dijawab oleh Muslim Dayak ini, tapi kami Tuhan tak jijik. Wah, bingung deh. Tuhan tak boleh kata haram sebab Tuhan jijik, tapi masalah kami tak. Kalau alasan dan dalilnya jijik, saya tak jijik. Kalau kita mengharamkan sesuatu hanya karena jijik jemaah sekalian, bukan karena Allah mengharamkan, itulah satu bentuk pembohongan atas nama Allah yang paling besar sekali. Sebab itu saya katakan, jika katalah orang tu makan ulat, kan? Tak keluarlah ulat apalah, mungkin ulat yang memang ulat yang tak inilah, ulat turi biasanya. Tahu turi ya? Oh tak pernah ya. Turi pun tak tahu, alah susahnya. Orang Bandung ni susah lah. Pokok turi kan bawah itu biasanya ni bila gemuk macam tu jemaah sekalian, kalau dalam tu mesti berlubang. Di dalam tu mesti ada ulat misalnya. Ulat dia besar-besar. Kalau digoreng, kalau sebelum ini masuk kaya dengan protein. Jadi yang tak mampu beli udang galah yang mahal, tak mampu beli ketam yang tak murah, cukuplah ulat. Katalah kalau saya makan ulat turi, kemudian ada kawan saya, jangan makan, haram. Saya tanya dia, awak haramkan tu ada ke dalil? Dia tak boleh tanya saya, awak makan halal ni ada ke dalil menghalalkannya? Dia tak boleh cakap begitu. Sebaliknya saya yang berat untuk tanya dia, kalau awak haramkan tu ada ke dalil mengharamkannya? Sebab hukum asal sesuatu itu ialah harus. Kecuali ada dalil yang itu masalah dunia, masalah makanan, minuman dan semuanya. Berbeza dengan masalah ibadah. Masalah ibadah kepada Allah, masalah solat, masalah zikir, masalah wirid, masalah puasa. Apa salah bentuk ibadah-ibadah ritual? Al-aslu fil ibadah at-tahrim. Hukum asal ibadah itu haram. Tak boleh buat. Illa dalil Allah khilafi. Kecuali ada dalil yang menyuruh. Anda solat, masuk masjid solat, iya. Solat atas apa namanya itu? Nama dia tahiyatul masjid. Ada ke dalil yang menyuruhnya? Kita boleh tanya. Kalau ada orang tu sembahyang, masuk masjid sembahyang, 2 rakaat, lalu dia jawab, sembahyang apa tu? Inilah sembahyang tahiyatul masjid. Kita yang tak faham boleh tanya, ada ke dalil yang menyuruh awak ini sembahyang tahiyatul masjid? Kita boleh tanya dia. Tanya kepada yang buat. Yang buat tak boleh tanya kepada yang tanya. Awak haramkan ni ada dalil yang mengharamkannya? Tak boleh. Di sini pun kadang kita bingung nak. Kalau dia kata ada dalilnya, Rasulullah SAW tengok. Idza dakhala ahadul masjid, apabila seorang kamu masuk masjid, fala yajlisanna ahadukum, jangan sekali-kali dia duduk selagi belum solat 2 rakaat. Tengok. Oh ya. Tak apa. Kalau begitu saya pun nak solat jugalah. Sebab ada suruhan. Ini tidak, bab ibadah buat solat macam-macam. Ada solat Isnin, solat Jumat, solat Isnin, solat Selasa, solat Rabu, solat Khamis. Solat 1 Syawal, solat 1 Januari, macam-macam solat. Puasa 31 Ogos, puasa macam-macam puasa. Apa berapa? Ya, hari ini 31 Ogos. Jadi macam mana niatnya? Ya, niatnya puasa. Kalau kita tengok orang sedang buat ibadah, kita yang tengok dia buat itu, kita berhak bertanya, awak buat ni ada ke dalilnya? Ada ke dalil yang menyuruhnya? Dan dia berkewajiban untuk tunjukkan, oh ada dalilnya ini. Kalau entah tak ada, tapi saya nak buatlah. Ada dalil kat dia, saya tak kisah. Tak boleh. Dan yang kita tanya, tak boleh tanya kita pula. Awak larang saya untuk puasa 31 Ogos ni, ada ke dalil yang melarangnya? Tak boleh. Jadi beza antara makan dan ibadah ya mas sekalian. Tiba-tiba ada orang makan daun koko umpamanya. Buat sayur daun koko, buat ulam pokok pisang umpamanya. Macam-macam lah, kan? Pokok pisang. Lepas itu apa dia punya pencuci mulut dia mungkin pokok kelapa. Apa yang awak ni macam ni halal ke katanya? Jangan ni, tak boleh tau, haram tau banyak.
Kalau orang kata haram, tanya dia, ada ke yang mengharamkannya? Selagi tidak ada yang mengharamkannya, hukumnya halal. Ini dari segi hukum ya. Begitulah kaidah dia. Tapi bab makanan kan bukan hanya dari segi hukum ya. Kita dah pelajari tempoh hari, Allah bukan hanya suruh kita makan yang halal, tapi Allah juga suruh kita makan yang thayyiban, halalan. Ya, enggak, tadi hanya cerita yang hukum hakamnya saja. Tapi kena mengambil dua inilah. Kalau dia halal pun, kalau tak thayyiban, ya janganlah. Kan? Halal tapi tak thayyiban, jangan. Pan mungkin madarat kan? Durian kan, lepas tu pulut kan, kue lupis kan, ditenggelamkan dengan bubur durian, halalan. Tapi tak thayyiban bagi sesetengah orang. Karena bagi orang tu tak thayyiban, jangan makanlah. Hanya karena halal. Baik, faham ya? Jadi Allah tegur. Allah tegah. Kamu telah membuat mereka-reka kebohongan atas nama aku, kata Allah. Kamu begitu mudah kata hadza halal, hadza haram, hadza halal, hadza haram. Walhal menghalal dan mengharamkan itu Allah kata itu hak aku. Orang Yahudi dahulu suka begitu. Orang jahiliyah lagi kuat buat kerja seperti ini. Orang jahiliyah ni jamaah sekalian banyak istilah-istilah binatang bagi mereka. Binatang mereka ni punya nama macam-macam. Macam-macam nama binatang-binatang yang mereka ada. Ada bahirah, ada saibah, ada wasilah, ada ham. Dalam surah Al-Maidah ayat 103. Sebagai contoh, orang jahiliyah dahulu, bila ada seekor unta betina sedang bunting, mereka dah buat hukum dah. Dah isytiar kepada semua keluarga, semua orang. Ni ada, saya punya unta betina sedang bunting ni. Bila unta ini nanti beranak, dan anak yang dilahirkannya hidup, lahir tu anak yang hidup, besar. Bila nanti kita sembelih, maka yang boleh makan hanya kaum lelaki saja. Kaum perempuan haram, tak boleh makan, kata jahiliyah. Tetapi jika unta yang bunting tadi melahirkan anak, kan telah beranak, dan anak yang dilahirkan mati pula, lahir mati sebab mungkin tak tahulah tercekik ke apa, lelit ke apa, mati, maka kaum lelaki pun boleh makan, kaum wanita pun boleh makan. Itu hukum jahiliyah. Dia belik. Kalau hidup, lelaki aja boleh makan, kalau mati semua boleh makan. Sebab bagi jahiliyah, binatang yang disembelih pun halal, yang mati pun halal. Alasannya, kalau binatang yang yang menyebabkan kematiannya pun halal, kenapa binatang yang Allah sendiri matikan malah haram pula? Allah sendiri yang matikan, kenapa halal? Jadi bagi mereka semuanya haram. Ada seekor unta jantan. Apabila seekor unta jantan yang dipeliharanya ini telah berjaya membuntingkan 9 kali unta betina, maka unta jantan ini sudah haram. Haram. Mesti dilepaskan dan biarkan, jangan dikacau, jangan disembelih, jangan diapa, biarkan sampai mati. Tidak boleh lagi dimanfaatkan. Unta ini sudah jadi unta haram, kata jahiliyah. Jadi kemana-mana bila dia ada orang jahiliyah ini bila punya ekor unta jantan, kemana mungkin bawa buku lah. Direkodkan. Boleh ditanya, unta jantan, dah berapa kali kau buntingkan? Takut tersilap. Wah, baru 6 kali dia enggak ada 9. Lala dilepaskan. Rugi. Dia baru dianggap haram bila dah 9 kali. Ini baru 8 kali dah dilepaskan. Unta itu pun tak aci lah, baru 9 kali. Ini baru 8 kali kan. Dia pelik, dia memang sangat pelik lah. Inilah yang dimaksudkan. Jadi mereka mudah menghalal mengharamkan. Jadi jangan hanya, ini bahaya jamaah sekalian. Sebab itu Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ketika ditanyakan oleh seseorang daripada muridnya tentanglah makanan daging binatang lah yang ada di kampungnya. Dan Imam Syafi'i tidak pernah makan binatang itu, daging itu. Imam tanya, cari darinya, Imam Syafi'i tak jumpa. Secara Qur'ani tak jumpa lah. Dari si hadis tidak jumpa. Daripada tak jumpa.
Imam Syafi'i tidak berani mengharamkannya. Paling tinggi Imam Syafi'i hanya berani menyatakan, ini akrahu dzalik. Aku tidak menyukainya. Aku tidak menyukainya belum tentu mengharamkannya. Sebab Imam Syafi'i tahu, kalau aku mengatakan ini haram, apa dalil dia ya? Imam Syafi'i cukup takut jika sekiranya ia menghukumnya haram, sedangkan dalil tidak ada, maka jatuh kepada dosa besar. Mengharamkan sesuatu yang hakikatnya Allah halalkan. Sebab itu Imam Syafi'i ambil jalan yang paling ikhtiyat. Beliau hanya mengatakan, ini akrahu dzalik. Aku tidak menyukainya. Tidak menyukainya belum tentu mengharamkannya ya. Jadi ini yang bila yang sebab yang haram al-halal bayin wal haram bayin. Yang halal itu nyata, yang haram itu nyata. Wa bainahuma mustabihat. Antara keduanya itu ada benda-benda yang mustabihat. Nabi kata, yang mustabihat ini haram jelas pun tidak, halal pun tidak. Seelok-eloknya betul lah. Bagi seorang mukmin Nabi kata, hindarilah yang mustabihat. Tapi Nabi tidak mengharamkannya. Hindari. Kan? Jadi sebab yang halal yang nyata, yang haram, yang halal pun yang nyata. Itu contoh pertama, berdusta atas nama Allah, termasuk dosa besar, menghalal mengharam. Sebab itu ini tidak boleh mudah menghalal mengharamkannya. Tidak boleh. Bab makanan, minuman, bab apalah, pakaian, bab apa lagi. Mungkin termasuk hiburan, hukum asal harus. Kecuali ada dalil yang mengharamkannya. Yang mengharamkannya itulah yang kita kena tahu. Jangan mentang-mentang hiburan itu hukum asal harus. Akhirnya semua jenis hiburan halal. Tak boleh juga. Atau semua jenis hiburan haram. Tak boleh juga. Apalagi hiburan tak semestinya menyanyi kan. Hiburan ini tak semestinya menyanyi ya mas sekalian. Ya tengok orangnya lah. Ada katalah kalau dah umur 97 tahun takkan hiburannya pop yeye kan. Kalau dah 97 tahun mesti hiburan dia apa ya? Ya mungkin sambil jalan-jalan berbimbing dengan pasangannya 96. Ini. Kemudian berdiri bawah pokok tengok. No. Ya itu hiburan. Hiburan. Sama. Tak semestinya hiburan itu. Nabi pun hiburan, lari Nabi. Berlawan lari dengan Aisyah. Itu hiburan lah tuh. Itu hiburan. Jadi disitulah perlu kecermatan, dan itu yang tidak mudah. Sebab itu tugas orang-orang yang bijak pandai. Termasuk berdusta atas nama Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia? Mari kita lihat surah As-Saff ayat yang ke-7. Bukan surah As-Saff. Surah apa nih ya? Mana dia? Kenapa hilang pula? Ini yang mungkin yang selalu yang kita tak faham nih, banyak yang tak faham nih. Bukan surah As-Saff ya Mas kan? Surah Al-Ahzab. Surah 33. Surah 33. Ayat yang keempat. Mari kita baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Wa ma ja'ala azwajakumul laa'i tuzahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum dzalikum qaulukum bi afwahikum
Wallahu yaqulul haqqa wa huwa yahdis sabil. Ini contoh berdusta atas nama Allah. Berat nih jamaah sekalian. Berat, sangat-sangat berat. Tapi itulah kadang-kadang tak diambil berat. Berat tapi tak diambil berat. Ma ja'alallahu, Allah tidak menjadikan lirajulin bagi seseorang itu fi min qalbaini, dua hati fi jaufi, dalam rongga tubuhnya. Maksudnya Allah tidak jadikan dua hati bagi seseorang. Seseorang hanya punya satu hati. Apa maksudnya ya? Maksudnya begini, tidak mungkin seseorang itu pada saat ia ikhlas melakukan ibadah, pada saat yang sama ia riya, tak mungkin. Percayalah. Ketika orang sedang riya hatinya, masa itu ikhlas itu keluar. Tak mungkin. Tak, saya walaupun saya cakap-cakap ni saya ikhlas ni. Mana ada cakap-cakap dia ikhlas? Riya dan ikhlas ni benda yang berlawanan. Dia tidak boleh duduk dalam hati pada masa yang sama. Orang mukmin iman dengan kafir, mana boleh. Dia jujur dengan kadzib bersatu, mana boleh. Hati seseorang ni tidak boleh menampung dua sifat yang berlawanan dalam satu masa. Dahulu pernah saya nyatakan hati manusia tidak boleh menampung dua sifat yang berlawanan dalam satu masa. Tetapi hati manusia boleh menampung sifat-sifat yang baik sebanyak mana pun dalam satu masa. Ikhlas, qanaah, sabar, syukur, amanah. Sebanyak mana pun sifat-sifat yang baik boleh ada dalam satu masa. Ataupun hati juga boleh menampung sifat-sifat yang keji dalam satu masa sebanyak mana pun. Tetapi hati tidak boleh menampung, tidak boleh didiami oleh dua sifat yang berlawanan dalam satu masa. Sebab Allah tidak menciptakan dua hati dalam diri seorang. Wa ma ja'ala azwajakumul la'i mudhahiruna minhunna ummahatikum. Allah juga tidak menjadikan istri-istri kamu yang halal bagi kamu, yang kamu zihar. Istri yang zihar maknanya suami menyamakan istrinya macam ibunya. Itu bab zihar. Ada pembicaraan tersendiri. Istri yang dizihar oleh suaminya tidak akan menjadi ibunya. Istri tetap istri, hukumnya halal bagi suaminya. Ibu tetap ibu, haram baginya. Bila istri sudah menzihar istrinya, jadi disamakan dengan ibunya, ia menganggap istrinya sudah tidak halal lagi baginya. Sebaliknya, ia sudah menjadi haram baginya seolah-olah macam haramnya ibu baginya. Zihar ini sebenarnya bukan perbuatan, bukan budaya Melayu. Alhamdulillah. Orang Arab ada zihar. Jahiliyah lagi kuat. Zaman Islam pun pernah berlaku sekali di Madinah. Bila seorang suami menyamakan ibunya, awak ni bagi saya sekarang ni dah tak ubahnya macam mak lah. Yang zihar maknanya daripada zuhrun. Zuhrun itu belakang. Di sini perbincangan ulama sangat panjang. Dengan ucapan apa, kalimat apa sehingga jatuh zihar. Tapi itu bincang ulama. Tetapi kesan hukumnya, bila orang tu zihar, istri tadi tetap sah suami istri. Hanya saya suami tidak boleh mencampuri istrinya sebelum membayar kifaratnya. Kena bayar kafarah. Kafarahnya pertama memerdekakan hamba. Sekarang mana ada hamba? Merdeka hamba. Sekarang tak ada hamba. Bukan maknanya memulangkan pembantu rumah. Bukan. Itu bukan dengan siapa nak sekarang karena ini saya nak bayar kifarat. Sekarang kamu bolehlah ini tiket dan ini wang sekolah baliklah. Ini kifarat apa kepada? Memerdekakan hamba, bukan antar pembantu rumah balik. Karena itu tak ada puasa 2 bulan berturut-turut. Dah dapat 59 hari, tinggal 1 hari dia tidak puasa, ya tak tahulah mungkin ada jirannya kenduri, sedap pula makanan dia.
makan. Kena ulang daripada hari pertama. Ingat, 2 bulan berturut-turut. Sebab itu yang disuruh bayar ni yang suaminya tadi. Sebab suami tentu tak ada keuzuran. Kalau itu tidak larat, tidak mampu, dah disahkan oleh doktor yang adil, bagilah makanan kepada 60 fakir miskin. Berat tu. Selepas itu barulah jadi sah mencampurinya, dan dosa zihar itu dah terhapuslah. Tapi tak apa, ini bukan nasib, alhamdulillah, ini bukan budaya orang Asia Tenggara, tapi orang Arab sangat. Yang ketiga inilah mungkin. Ini termasuk pendustaan kepada Allah ni. Wa ma ja'ala adniya'akum abna'akum, dan tidaklah Allah jadikan panggilan kamu kepada anak orang lain sebagai anak kamu menjadi anak kamu. Itu maksudnya, ambil anak angkat, anak orang kita ambil sebagai anak angkat kita. Lalu kita binkan dengan nama kita. Bin. Kita angkat sumpah, kita registerkan surat beranak begitu, bagi ISO bin. Memang dah binkan kita. Kita panggil pun dengan bin kita, bin kita. Panggilan kamu kepada anak orang lain yang bukan anakmu, walaupun dengan nama kamu sekalipun, walaupun kamu angkat sumpah. Bukan di atas ini, di hadapan hakim negara, angkat sumpah dia, ketua hakim negara. Kamu registerkanlah setiap daerah, suruh register nama dia. Punya surat beranak ada 15. Bagi tahu jemput orang kampung dan istihar, anak ini bin saya. Semua orang panggil dengan bin kita. Allah kata, ma ja'ala. Allah tidak akan jadikan, tidak akan mengubah status anak itu menjadi anak kita. Dia tetap anak orang lain. Hukumnya dosa. Bahkan Allah nyatakan, tengok, dzalikum qaulukum bi afwahikum. Semua itu hanyalah ucapan kamu bi afwahikum. Afwah tu maknanya mulut kamu. Ini bahasa Al-Quran, bahasa hebat. Dalam Quran bercakap ini ada 2. Ada kalanya Allah kata bercakap dengan lidah, al-sinah. Ada kalanya bercakap dengan mulut, afwah. Kalau Allah berfirman bercakap dengan lidah, maknanya ada dalam percakapannya itu benda yang betul. Boleh pakai punya. Tapi kalau Allah kata kamu bercakap dengan mulut-mulut kamu, itu mana semua cakapnya auta. Tak boleh pakai punya. Bohong. Tak ada nilai kebenaran walaupun 1%. Dan Allah nyatakan, tengok. Walaupun kamu dah registerkan, walaupun kamu dah istiharkan, walaupun semua orang panggil dengan nama kamu, anak orang lain tetap anak orang lain. Itu hanya mulut-mulut kamu yang tak boleh pakai, kata Allah. Tengok, afwah. Itu termasuk dosa. Ada satu jamaah sekalian, kalau kita halusi bab ini, ulasan ulama, katakanlah, namanya Ali bin Muhammad. Bapaknya Muhammad. Karena Ali ini diambil anak angkat oleh si Umar, akhirnya menjadi Ali bin Umar. Ya Ali bin Umar, Ali bin Umar, Ali bin Umar. Kau ni anak Umar kan? Kau anak Umar kan? Nanti Pak Umar kan? Dalam kajian yang bab ini, yang paling haluslah ulama sangat takut perkara ini. Kalau kita panggil katalah, engkau anak si Umar kan? Ali bin Wahal, bapak dia Muhammad. Bapak yang sebenar-benarnya lah. Kesan hukum dia, implikasi hukum dia, sebenarnya kita telah menuduh si Umar ya tadi, kan, berzina dengan bapak si Ali, dengan mak si Ali tadi. Kan bin itu maknanya anak kandung kan. Wah, anak itu lahir daripada benih Muhammad dengan ibu si Ali tadi. Tiba-tiba dia kita panggil si bin Umar pula. Bukankah kita telah menuduh dia anak luar nikah? Maknanya kita tuduh si Umar zina dengan ibu si Ali. Yang peliknya si Ali pula bangga. Si Ali bangga, si Umar pun bangga. Macam mana boleh mengaku itu bin saya, bin saya? Seolah-olah begitu pada orang minta maaf, wa'iyadzubillah. Ini sebab ini bin saya, ini anak kandung saya ni. Sebab saya yang, wa'iyadzubillah,
Bin tidak boleh kena apa yang bapa yang benar, yang sebenarnya. Walaupun bapanya mungkin masih kafir, tetap. Dan dalam Islam pun bahkan tidak ada pun jamaah sekalian dalil yang menyuruh kita mengubah nama bapa yang diambil angkat itu tidak ada. Ya. Hanya ada di negeri kita ini mungkinlah, mungkin karena ya mungkin ada kebijakan sini. Tapi dari segi dalil tidak ada. Bila dah masuk Islam, kalau diambil kena bin apa kan namanya. Nama bapa tak boleh ditukar ya. Nama bapa tidak boleh ditukar. Khalid itu panglima Islam yang mendapat gelaran Saifullah. Masa kafir dia pejuang musyrik yang hebat. Ada orang Islam yang dibunuhnya. Selepas memeluk agama Islam, menjadi panglima Islam, hidupnya dihabiskan berperang melawan kafir. Bapa dia namanya Al-Walid bin Al-Mughirah. Walid bin Mughirah ini musuh Nabi Muhammad SAW. Daripada masa hidup, matinya pun masih mati kafir di medan Badar. Ketika Khalid belum memeluk agama Islam, bapanya mati di medan Badar. Lepas Khalid memeluk agama Islam, nama tetap Khalid bin Al-Walid. Khalid bin Walid. Nabi tak kata, Khalid, kau tunggu nama bapa kau ni. Bapa kamu dah confirm ahli neraka, kena tukar ya. Khalid bin Abdullah. Wah, akhirnya nanti banyaklah Umar bin Abdullah. Sebab bapa-bapa sahabat ni jamaah sekalian, kebanyakan dia yang seumur Nabi, mereka kafir. Nanti Umar pun kena tukar. Umar bin Abdullah. Bukan Umar bin Al-Khattab. Kita aja kan disuruh ini. Jadi bayangkan kalau orang bukan Islam, masuk Islam, nama dia katalah Muhammad. Lalu itu bapaknya semua Abdullah. Jadi Muhammad bin Abdullah. Sehingga 50 orang semua bin Abdullah. Sebenarnya nama bapa tidak perlu ditukar. Nama orang tu bila meluk agama Islam, kalau nama dia tak begitu elok, sunatnya ditukar. Gitu aja lah. Tapi nama bapa tetap. Nama bapa tetap. Tak apa. Itu cerita lain. Itu cerita lain. Kata masalah. Yang ini pula. Dah tahu bapa dia siapa? Oh, bapa dia si Fulan. Nama siapa? Si Fulan. Ya sudah dibinkan. Jangan dibinkan dengan nama bapa angkatnya. Kalau dibinkan, Allah kata tengok. Itu hanya ucapan kamu dengan mulut-mulut kamu yang tak ada nilai dia. Itu bohong. Bohong. Cakap dengan mulut tu maksudnya bohong kalau bahasa Al-Quran. Kalau cakap dengan lidah, maknanya ada nilai kebenaran dia. Wallahu yaqulul haq. Sedangkan Allah itu berfirman yang benar. Apa yang Allah katakan itu yang benar. Bila apa yang Allah katakan benar, maknanya apa yang kamu katakan bohong semata-mata. Wallahu wa huwa yahdis sabil. Allah itu yang memberi petunjuk, menunjukkan jalan yang lurus. So contoh termasuk kebohongan, inilah contohnya tuh. Jadi kena dosanya besar jemaah sekalian. Tapi itulah kadang kita melihat dosa besar ni hanya mencuri, kan? Berzina, apa lagi? Syirik. Wah, mengumpat pun dosa besar juga. Nah, memang ini pun dosa besar. Jadi ya kena prihatin. Kena prihatin. Jadi sesiapalah kata yang mengabarkan, tolong jangan diubah nama bapa dia. Lebih-lebih lagi, malang sekali ya. Budaya kita kadang ada yang tak baiknya. Dahlah nama budak itu, bin-binnya ditukar jadi bin bapa angkatnya. Lepas itu pula macam ada sebagian, Pak Cik. Karena anak Pak Cik ni saya dah ambil, Pak Cik dan Mak Cik, saya bagi tahulah. Jangan sekali-kali Mak Cik nampakkan muka ya. Jangan. Saya tidak mau anak saya. Weh, bahasanya anak saya. Bukan anak Pak Cik lagi. Saya tak mau anak. Sebab dah turun tanda tangan. Saya tak mau anak saya nanti besar dan tahu siapa bapaknya. So, anak ini akan berpindah ke istana. Sampai besar budak tu dia fikir mati-matilah memang anak tuan besar di rumah besar tadi. Kan? Sebab kita sendiri merahsiakan. Sekali dah besar pula, masa ambil anak tu, dia belum ikut usrah. Jadi tak tahu hukum hakam. Sekali budak dah besar pula, dah rajin join usrah.
Dah tahu pula hukum makan, tahu pula dosa dan salah. Macam mana ya, macam mana ni aku ni? Kalau aku nak bagi tahu, takut budak nanti kecil hati lari rumah. Kalau aku tak bagi tahu, dosa pula. Macam mana ni, macam mana? Inilah masalah kita yang create masalah, lalu kita tanya agama. Macam mana? Kalau kesalahan itu jamaah sekalian, baru peringkat A, B, katalah B peringkat salah B, senang. Nak reverse tu hanya selangkah je. A baliklah betul. Ini A, B salah, C salah, peringkat K. Baru nak tanya macam mana ni. Dah peringkat K, susah lah. Susah. Bila tu bagaimana kalau anak perempuan? Nanti kahwin pula. Walinya wali dia sendiri pula. Sebab bandnya band dia. Kan? Binti dia. Akhirnya, tapi sini bukan anak aku ni. Boleh ke sah ke ni aku jadi wali ni kan? Bukan wali ku. Sebab orang tak tahu. Sebab dia ambil anak tu terus berhijrah ke tempat baru. Jadi tak tahu, jiran-jiran tak tahu. Kalau duduk di kampungnya masih kenal lah. Oh, itu bukan anak dia. Tapi hati kecil dia, ini bukan anak saya ni, tapi takkan aku ni. Kalau aku bagi tahu Qadhi Kang, macam mana pula? Budak ini dah nak kahwin, Kang meraung-raung kecil hati, nanya aku. Ya Allah, ya Tuhanku, kenapa tak dari bagi tahu kecil nak, mari nak. So ini mak, hujung minggu dikenalkan, inilah mak ayah engkau nak, ni tengok rumahnya. Kasihan ya ayah, tak apalah kita bawa oleh-oleh ya untuk ayah nak. Nanti budak tu, oh itu mak saya. Tapi kenapa saya tinggal sini, apa pakcik? Yalah sebab kamu, ayah diserahkan pada pakcik untuk tinggal sini. Supaya dapat seduli sekolah. Sampai besar diberitahu, itu bapak dia. Jangan diputuskan silaturahim. Memutuskan anak dengan bapak silaturahim dosa besar. Lagi dosa besar yang lain pula. Dahlah bin kan nanya dengan dirinya ada dosa besar, usaha untuk memutuskannya. Ali bin Abi Thalib jamaah sekalian pernah menjual hamba sahaya. Hamba sahaya ini adik-beradik masih kecil. Oleh Ali dijual. Dijual pula yang A dijual pada orang lain, B jadi dipisahkanlah. Nabi tahu. Kamu beli lagi, beli lagi, Ali. Beli. Selepas kamu beli, kalau kamu nak jual kepada satu tuan. Hamba saya, adik-beradik, itu pun walaupun tuannya ada hak mutlak kepada hamba saya, bila nak jual, tak boleh dipisahkan. Jangan lain tuan, itu baru adik-beradik. Hamba saya. Ini tengok, anak dengan orang tua yang sepatutnya sewajibnya anak berbakti, kita pula adalah salah mengewinkannya, salah pula bagi pisah. Akhirnya, putus hubungan. Anak mulai faham, ya kenapa ya ni? Ayah ni adik-beradik, kakak Alung tu muka lain macam ayah. Tapi kalau macam mak yang saya muka lain, kenapa ya? Oh ya, masa dulu kamu lain. Mak ni adik, kakak Alung semua putih, ayah mak mami pun putih, awak agak hitam ni. Ya pasal dulu kamu lahir masa gerhana warna bulan. Jadi memang lain sikit nak. Lagi pula salah mak kamu juga dulu. Masa mengandung kamu, hari-hari asyik mengidam kopi aja. Itu yang penipu nomor wahid sungguhlah. Dah dosa lagi. Tengok. Dosa lagi. Tapi betul lah ya, walaupun kulit itu kulit, tapi kenapa muka lain sangat? Akhirnya menipu. Lalu apa untungnya coba? Sekarang apa untungnya? Malu karena apa akhirnya? Malu karena, coba kalau difikir betul-betul. Kenapa orang sanggup ya melakukan kerja yang salah di agama dosa besar dan rela mencampakkan dirinya dalam murka dan azab Allah Subhanahu wa taala. Bagi saya sangat-sangat kalau ibarat orang perniagaan itu peniaga yang paling rugi lah tu. Kan? Sangat-sangat besar. Kesan hukumnya bukan hanya remeh-temeh jemaah sekalian. Baiklah, untuk yang kedua tu mungkin bukan budaya kita, tak jadi masalah tentang zihar. Tapi yang ketiga ni, itu Allah sendiri pun kata, itu adalah ucapan yang mulut tu mana? Angin je lah, tak ada nilai sama sekali. Dan Allah berkata yang benar. Bila Allah kata yang benar, maknanya apa yang kamu kata kamu itu bohong belaka. Kamu telah mereka-reka kebohongan atas nama Allah. Sangat berat. Tolong disampaikan kepada mungkin ada saudara yang tolong diingatkan supaya berat hukumannya jamaah sekalian. Dan kesan hukumnya mungkin nanti perkahwinan mungkin apa ya. Sebab mungkin solat kita diterima kalau kita rajin solat, tetapi bila ini dosa. Jadi alahai.
Sedih ya, sangat-sangat sedih. Sangat sedih. Bagi saya tidak ada keuntungan sedikit pun membinkan kepada di sini. Bukan mengambil anak angkat itu tak boleh. Boleh. Nabi pun punya anak angkat apa? Asalnya Zaid bin Harisah. Karena dia angkat jadi tukar jadi Zaid bin Muhammad. Masa itu Nabi belum jadi Nabi. Setelah jadi Nabi, Zaid bin Rasulullah. Semua panggil Zaid bin Rasulullah, Zaid bin Rasulullah. Turun saja ayat yang melarang ini. Nabi bagi tahu Zaid, tidak boleh Zaid. Sekarang kamu mesti balik kepada bin Harisah. Zaid sendiri yang kempenkan para sahabat. Mulai saat ini jangan panggil aku Zaid bin Rasulullah, Zaid bin Harisah, Zaid bin Harisah. Zaid sedikit pun tidak kecewa. Ya memang begitulah iman tu. Iman tu. Dan Nabi pun taklah kemudian, macam mana aku nak beritahu Zaid ni sebenarnya, takut kecil hati pula. Kita ni selalu kecil. Ya mungkin hati jadi kecil, biarlah. Kasih dia besar. Kasih dia besar. Mudah-mudahan lah dapat dia fahami. Sebab amat kadang, ialah kita kasihan, bagi saya kasihan bila tidak faham ya. Biar faham. Yang ketiga tu mungkin ada berlaku lah dalam masyarakat kita. Yang kedua bukan budaya kita, jadi alhamdulillah lah. Tak ada masalah. Itu contoh-contoh, sebagian masih banyak lagi jamaah sekalian supaya kita lihat nanti tahu, dan juga kepada dusta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah bila diizinkan kita akan jumpa semula dan akan kita teruskan pengajian kita ini yang bagi saya sangat-sangat penting untuk difahami. Itu saja yang sudah disampaikan, yang benar daripada Allah, yang silap kelemahan diri sendiri kita dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.